kawan, hikayat lama berwajah baru, penuh nasihat dan teladan. Inilah pada zaman dahulu. Mula pakai baju. Lepas tu pakai ini. Baru comel. Abang, comel tak? Comel. Sedap kan Kiki? Pandai ya Rabuan. Kan? Laju lagi. Abang, minumlah ini. Sedap. Sedap. Allah, abang tak minum pun. Aris, Ara. Mari ikut Aki. Pergi mana Aki? Alah, ikut je lah. Mari. Nak? Ha? Aki nak bawa Ara jalan-jalan. Memancing? Tak nak ikut lah Aki. Hai, kenapa? Satu, lama nak dapat ikan. Dua, penat tunggu. Tiga, banyak nyamuk. Alah, kau biasa ke pergi mancing? Selalu, dengan papa. Mana ada, sekali je. Abang tipu Aki. Adalah tu. Dah. Meh, ikut aja. Cepatlah, abang. Mari, Ara. Lama lagi ke? Sekejap lagi dapat lah tu. Ara nak tidur. Aki, mana ikan ni? Sabarlah. Lama sangat ni. Balik je lah Aki. Mana ikan ni? Abang, tengok tu. Mana? Lah, ingatkan ikan. Wah, banyak ni rambutan. Aki, nak rambutan. Aki, iyalah, bolehlah. Nanti kejap. Nak rambutan. Cepatlah, Aki. Ambillah, Aki. Perangai kau berdua ni, teringat Aki satu cerita. Cerita? Nak dengar? Nak dengar? Alah. Pada zaman dahulu, Thank you.
aku. Kenapa kau lari? Aku memang suka berlari. Baru tak cergas. Ha, kau ikut aku kenapa? Mana ada. Aku tak ikut kau pun. Ha, apa kau nak? Ha, sekarang aku nak kau jadi pengikut aku. Yang pertama. Ha? Pengikut kau? Ya. Hari tu kan kau dah tolong aku. Jadi, untuk membalas jasa kau, aku lantik kau jadi penolong aku. Sekarang, kau tak perlu bimbang tentang keselamatan kau. Mulai hari ni, semua binatang takkan berani kacau kau lagi. Selagi Raja Rimba ada, kau akan sentiasa selamat. Kancil? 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 Raja Rimba, konon. Berani kau tunjuk muka? Buat apa kau datang sini? Nak kena makan? Kejap. Huh? Jangan marah-marah. Aku datang ni membawa perintah Raja Sulaiman. Hah? Raja Sulaiman? Raja Sulaiman suruh aku jemput semua penghuni hutan untuk kenduri. Kenduri? Wah, lama tak kenduri. Makan? Makan? Bila? Mana? Apa? Iya, kenduri. Ada kambing, rusa, lembu, kerbau, kancil. Kancil tak ada. Sedapnya. Aku nak kambing. Aku nak kambing. Kerbau. Orang ada? Ada. Raja Sulaiman. Nak? Oh, tak apalah. Sini. Okey. Setuju. Kancil, kami semua nak pergi. Bagus. Kalau nak pergi, biar aku kira jumlah semua. Nanti dulu. Alamak. Jom lagi. Macam mana kami nak tahu? Engkau tak tipu. Perintah Raja Sulaiman jangan sesekali dipertikaikan. Faham? Baiklah. Cepatlah berbaris. Senang aku nak kira. Betul juga tu. Ha, buaya semua. Ya, bos. Beratur sekarang. Semua dah beratur, eh? Macam inilah anak buah yang bijak, Kancil. Okey, Kancil. Kira. Sekarang kamu semua dah ada, aku akan mula. Tak apa. Susah kau je, Kancil. Biar aku je yang kira. Bagus. Jangan tinggal seekor pun. Cepatlah. Satu tambah satu, dua. Dua tambah satu, tiga. Tiga tambah satu, empat. Empat tambah satu. Berapa, eh? Kau ingat tak lagu tu? Berapa? Semuanya ada
banyak. Penuh sungai ni. Dahlah kau. Oi, tak kau kira tak payahlah kira. Kau malu je. Tak, kira lah betul-betul. Terlepas nanti. Jangan risau, jangan risau. Biar aku yang kira. Aku nak tanya, bila zaman tu? Ish, minggu depan. Kat mana? Istana Raja Sulaiman lah. Ada soalan lagi? Kena pakai apa? Oi, sudahlah. Banyak soal pula. Tak ada baju, tak payah pergi. Ish, ya, ya. Cepatlah, Kancil. Kancil, kira. Satu, dua, tiga, lekuk. Kepala buaya, aku ketuk. Empat, lima, enam, lekuk. Jantan betina, aku ketuk. Kau melangkah. Berapa ekor semua, Kancil? Berapa? Semuanya ada enam ekor buaya yang gagah perkasa. Aku akan bagi tahu Raja Sulaiman, kamu semua datang. Kerbau, kerbau. Aku pergi dulu. Bye. Sang Kancil memang baik. Kami semua dijemput ke kenduri Raja Sulaiman minggu depan. Kau kena jemput ke? Oh, itu kenduri. Bukan minggu depan. Minggu lepas. Apa? Minggu lepas? Kamu semua kena tipu. Tak guna. Jaga kau, Kancil. Satu hari nanti aku akan makan kau. Ingat tu, Kancil. Makanlah. Aku nak pergi makan rambutan. Lagi. Kau tunggu. Kau tunggu. Aku tahu kau ketua. Tapi semua ni salah kau. Alah, tak dapat makan kambing. Kepunan aku. Buaya? Oh, buaya. Tenang, jangan disangka tiada buaya. Aku dah berjaya. Buaya-buaya, aku dah dapat gaji. Kenapa kau gigit ranting kayu tu? Ranting kayu? Ini kan kaki kau. Habis tu, ni apa? Kau ingat aku bodoh? Kalau kau gigit kaki aku, mesti aku sakit. Betul tak? Kau tak sakit ke? Sakit tak? Hei, kalau buaya lain nampak, malu kau. Jangan percaya cakap Kancil.
Dia penipu besar. Hah? Betul tu. Saya sokong. Aku takkan tertipu dengan helah kau lagi. Matilah kau, kancil. Tunggu. Hei, tunggu apa lagi? Aku lapar ni. Buaya semua, dah makan ke belum? Belum! Lapar ni. Tak teringin ke nak makan daging aku yang sedap ni? Teringin! Tapi badan aku kecil. Tak cukup untuk semua. Eh, siapa kata untuk semua? Cukup untuk aku je. Apa hal pula ni? Okey. Ketua, kami telah sebulat suara bahawa daging kancil ini mesti dibahagi sama rata antara kita. Eh, mana boleh? Aku yang tangkap. Ha? Kalau kau nak pergi cari lain, tak boleh jadi. Tunggu apa lagi? Marilah tangkap kaki aku ni. Siapa cepat dia dapat. Ah, ni. Sini, sini. Oh, aku dah dapat. Aku punya. Makanlah. Makanlah rantai kayu tu puas-puas. Sedap tak? Berani kau, kancil. Apa ni, bos? Kena tipu lagi. Kancil. Kancil! Berani kau lari dari beta? Beta murka! Sini kau, kancil! Ha, boya-boya! Kalau nak tahu, itulah lauk untuk kenduri Raja Sulaiman. Ha? Sudah! Selamat tinggal, kerbau! Pandai-pandailah kau selamatkan diri! Tolong! Begitulah ceritanya. Ah, dah, mari kita makan rambutan. Tak nak lagi. Ai, tadi nak sangat. Takutlah nak seberang sungai tu. Mesti banyak buaya. Nanti kena makan dengan buaya. Siapa kata kena masuk dalam sungai? Dah tu, macam mana nak ke seberang? Tu. Alah, Aki ni tak cakap awal-awal. Aki, air yang tenang jangan disangka tiada buaya. Apa tu? Ha, maksudnya, walaupun tempat tu nampak tenang, aman dan selamat, jangan ingat tak ada bahayanya. Lagi satu maksudnya... Eish, dah. Ha? Besok je lah. Tidur. Alah.
Dances through the air, a melody so bright. But shadows creep around my heart. I know what's best for you, so I'll stand here in silence, hiding what I wish was true. I love you from a distance, it's a bittersweet refrain. Letting go of what we had to shield you from the pain. I'll be your ghost in the background, cheering on your dreams. Though my heart aches in silence, love isn't always as it seems. Every sunset paints your smile in hues I can't explain. But I'll carry all my feelings like a soft and gentle rain. You deserve the world out there, so vibrant and so free. And if loving you means leaving, then that's how it must be. I love you from a distance, it's a bittersweet refrain. Letting go of what we had to shield you from the pain. I'll be a ghost in the background, cheering on your dreams. Though my heart aches in silence, love isn't always as it seems. So when the stars align and you find your way at night, just know I'm wishing for you with all my heart and might. In every whispered breeze that carries your name to me, I hope you feel the warmth of love so deep and never seen. I love you from a distance, it's a bittersweet refrain. Letting go of what we had to shield you from the pain. I'll be a ghost in the background, cheering on your dreams. Though my heart aches in silence, love isn't always as it seems. So chase those dreams and take your flight, I'll watch you soar so high. With every step away from me, no, I'm still by your side. I love you from a distance, like my heart set you free. In this quiet kind of longing lies a deeper part of me. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ بِسْمِ اللَّهِ بَدَأْنَا وَالْحَمْدُ لِرَبِّ
nabiyyina wa salatu wa salam lin nabi habibina ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim. أدف علينا ليالي الجميلة بين القمر والحود والخدود الأصلية والغم والهنا أسفا جميلة شرى فؤاد وأنسى بها فرحان والغم والهنا أسفا جميلة شرف آدي وأنسى بها فرحان وحدنا دندنا وحدنا دانا وحدنا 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 دندنا وحدنا دانا وحدنا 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 شو بالأسد لا يا ذا الفضيلة بما معانا فما يحسي للفضيلة يهي شفالنا